Hai, saya Fatin daripada CCS Coffee Shop Johor Bahru. Di belakang saya ada sebuah kereta perdua Myvi. So hari ini dia akan buat installation untuk bahagian 4 pintu. Sebelum pemasangan, saya akan tunjuk dulu untuk dia punya material. Korang nak tahu tak material apa yang kita akan gunakan untuk kereta ni? Kalau nak tahu, jom follow saya. Untuk first layer, iaitu layer yang pertama, kita akan pakai DrArtex Gold HD. DrArtex Gold HD ni ketebalan dia adalah 2.6, iaitu berfungsi sebagai vibration damper untuk kurangkan masalah bunyi gegaran. Untuk layer yang kedua pula, iaitu DrArtex Integra. DrArtex Integra ini berfungsi sebagai noise insulator yang berketebalan 7 mm. Okey, untuk material yang seterusnya kita akan pakai vibration damper daripada DrArtex Iridium berketebalan 2.0 mm. Material ini berfungsi sebagai untuk improve sound system dan juga kurangkan masalah bunyi gegaran daripada bahagian tengah pintu. Untuk material yang terakhir, yang ini kita akan pasang di bahagian door trim, iaitu DrArtex Glaze yang berketebalan 15 mm. Fungsinya adalah sebagai kurangkan masalah bunyi dan juga serak bunyi daripada bahagian door trim. So anda semua dah faham material apa yang kita akan pakai? Jom follow saya untuk bahagian pemasangan. Sebelum mulakan pemasangan, kita perlu buka bahagian door trim dulu. Cuma korang kena hati-hati sebab bahagian door trim ada soket dan juga klip-klip. Takut patah nanti susah lah. Okey, selesai saja kita buka bahagian door handle punya cover, seterusnya kita akan buka bahagian sini pula. Okey, untuk proses seterusnya kita nak buka bahagian door trim. So proses dia macam ni lah. Kita kena buka dari arah sini, kita just tarik dari atas. Dalam ni memang kosong, tak ada apa-apa. Okey, seterusnya sekarang ni lepas kita dah buka bahagian door trim, dekat bahagian tengah memang ada plastik lah. So sekarang ni plastik ni kita nak buka dia pelan-pelan. Okey, sebab dia ada gam hitam kat sekeliling ni. Okey, selesai saja kita buka bahagian plastik tadi. So boleh nampak lah dekat bahagian dalam ni memang totally kosong, tak ada apa-apa. Jadi material yang kita akan pasangkan, kita pakai Gold HD DrArtex sebagai first layer material. So nanti kita akan tunjuk hasilnya pada hujung video nanti. Visit Car Comfort Shop for more info.